Menteri Besar Johor Dato' Sri Mohd Khalid Nordin mengingatkan rakyat negeri itu supaya tidak terpengaruh dengan kritikan Tun Dr. Mahathir Mohamad mengenai projek pembangunan Forest City di Gelang Patah. Katanya kenyataan bekas Perdana Menteri tersebut yang menyifatkan Forest City sebagai penjualan tanah kepada orang asing adalah tidak benar sama sekali. Jelas beliau, projek Forest City merajakkan pertubuhan negeri Johor memandangkan negeri itu tidak mempunyai hasil daripada sumber asli penting dan berharga berbanding negeri lain. Pembangunan Forest City dibuat untuk meloncakkan pertumbuhan ekonomi Johor sekaligus membangunkan ekonomi rakyat. Tun Dr. Mahathir dan juga pengerusi Parti Pribumi Bersatu Malaysia semasa berucap pada Perhimpunan Agung Pertama parti itu di Shah Alam Selangor dua hari lepas mendakwa Forest City merupakan satu lagi penjualan tanah kepada orang asing yang hasilnya digunakan untuk membayar hutang negara.